Timbalan Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Rangka Persing melihat antara agenda penting ialah melihat undang-undang yang sepatutnya dipindah atau dimansuh bagi membentuk sistem perundangan lebih baik. Ahli Parlimen Bukit Gelugur itu berkata antara perkara yang diperhatikan berhubung perkara berkenaan ialah pengasingan kuasa di antara pendakwa raya dengan peguam negara selain isu berkaitan kewarganegaraan. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada majlis makan malam penghargaan Parlimen Bukit Gelugur malam Ahad. Ram Karpal turut menyifatkan bidang undang-undang begitu akrab dengan dirinya selaku seorang peguam. Selain menyifatkan lapangan itu amat penting kerana bersangkut paut dengan semua pihak. Of course, itu adalah satu agenda yang amat penting untuk review balik undang-undang yang sudah tidak yang sepatutnya dipindah, mungkin dimansuh beberapa perkara seperti pengasingan kuasa antara public prosecutor dan juga peguam negara berkenaan dengan isu kewarganegaraan. Semua ini adalah perkara-perkara yang telah pun dibangkitkan di masa dulu dan saya harap kita akan mengambil tindakan yang sewajarnya.